Untuk korang yang baru kat channel ni, jangan lupa tekan button subscribe, bell notification. Baru-baru ini tular sebuah foto di platform TikTok yang didakwa meramai sebagai anak lelaki kepada selebriti dan usahawan tersohor Neelofa berdasarkan bentuk wajah dan kulit putih gebunya. Menerusi perkongsian oleh pengguna di TikTok, dilihat menjawab soalan daripada pengikutnya di platform tersebut yang memintanya berkongsi wajah sebenar Bilal iaitu anak kepada selebriti tersebut. Bagaimanapun, dia dilihat tidak berani menyatakan kesahihan gambar tersebut. Sebaliknya, menulis caption bertanya kepastian sama ada bayi lelaki tersebut ialah Bilal ataupun tidak. Menariknya, perkongsian tersebut mendapat perhatian selebriti bernikab tersebut yang turut serta tampil meninggalkan komen di ruangan tersebut. Neelofa atau nama sebenarnya Nur Neelofa Muhammad Nur, 33 tahun, menafikan foto bayi tular bersama seorang wanita di dalam TikTok tersebut adalah anak lelakinya Muhammad Bilal. Kata Neelofa, "Sorry semua, ini bukan Bilal tapi comel, Masya Allah." Sejak dilahirkan pada 29 Januari lalu, Neelofa dan Haris mengambil pendekatan untuk tidak mahu mendedahkan wajah anak mereka kepada umum atas alasan mahu elak daripada sebarang penyakit ain yang berpunca daripada pandangan mata atau dendam. Akan tetapi, bekas pengacara meletup itu kerap berkongsi perkembangan dan foto anak lelakinya di media sosial meskipun hanya menampakkan bahagian wajahnya seperti belakang badan, kaki dan tangan. Jika ada gambar penuh, selebriti itu pasti akan meletakkan stiker bagi mengelakkan wajah anaknya terdedah. Sekadar info, Neelofa dan Haris mendirikan rumah tangga pada 27 Mac 2021 di sebuah hotel terkemuka di Ibu Negara dan dikurniakan seorang cahaya mata lelaki bernama Muhammad Bilal. Untuk korang yang sukakan video ni, jangan lupa tekan button like, subscribe and bell notification.